Okay, Assalamualaikum. Hari ini kami kayuh daripada Temeloh menghala ke Jerantut. Distance dalam jarak 154 something macam tu lah. So sekarang ni baru start. Dekat depan tu ada ramai. Total rider ini hari kemungkinan besar dalam 64 orang. So nak tengok betapa ramainya. Okey, sebelah saya ni dia Muhammad. Okey. Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya, Media Color Cube. Terima kasih kerana sudi menonton video-video saya.
Abang jangan lindung.